Hampir 4,000 warga Bandaraya Melaka menyertai Eco Caring Charity Walk 3.0 yang diadakan di Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir Melaka pagi tadi. Program bersempena sambutan ulang tahun ke-9 Bandaraya Warisan Dunia itu menyaksikan peserta berjalan kaki sejauh kira-kira 6 km bermula dari Kota Ifamosa sehingga ke Sungai Melaka. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun berkata, program yang berteraskan gaya hidup sihat serta kebajikan itu secara tidak langsung dapat mempromosikan Sungai Melaka dan sektor pelancongan negeri secara keseluruhannya. Melalui program sebegini, ia dapat membantu segenap lapisan masyarakat menerusi sumbangan tanpa mengira latar belakang agama. Yuran hasil daripada penyertaan yang berjaya dikumpul akan disumbangkan semula kepada badan kebajikan di sekitar negeri Melaka.